Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tuan Speaker. Saya ingin menyentuh beberapa isu di dalam perbahasan di peringkat dasar bagi rang undang-undang kewangan 2020. Seperti mana yang kita sedang maklum bahawa negara kita hari ini menghadapi fasa-fasa yang kritikal terutama di dalam kita menghadapi situasi COVID. Dan walau bagaimanapun, untuk memperkasakan semula ekonomi yang berbentuk daripada strategi 6R yang telah pun dibentangkan oleh Yang Mulia Menteri Kewangan kita. Dalam melihat prospek ekonomi bagi tahun depan, kita sudah tentu menilai berdasarkan faktor ataupun asas ekonomi yang kukuh dan berdaya tahan. Ekonomi dijangka akan terus mengukuh dengan permintaan domestik dan luar termasuk indikator-indikator penting seperti kadar pengangguran akan dijangka kembali ke paras 3.5% lepas daripada pelaksanaan beberapa inisiatif mesra seperti program subsidi upah, reskilling dan juga upskilling dan sebagainya. Dan... Pada sisi yang lain kita juga bimbang keadaan bergantung dengan keadaan suasana COVID-19 yang masih naik secara mendadak setiap hari. Kita mengharapkan dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar wabak ini dapat dihentikan bukan saja di Malaysia malahan di seluruh dunia. Lebih, Lebih lagi apabila kerajaan UK mengumumkan ada strain mutasi baru dijumpai UK dan harga minyak pula mengalami kejatuhan sudah tentu memberikan impak yang besar secara langsung terhadap ekonomi negara kita. Tan Sri Speaker, hasil kerajaan yang dianjurkan pada tahun depan 236.9 bilion lebih rendah berbanding tahun 2019. Namun dengan hasil cukai langsung yang lebih penting berbanding tahun 2019, cukai pendapatan syarikat diunjurkan meningkat hingga 900 juta iaitu 64.6 bilion berbanding tahun 2019. Maka pada pandangan saya kerajaan memerlukan juga kepada pelan B dan perancangan keuangan jika unjuran kesihatan awam dengan COVID ini masih tidak reda dan bukan saya tidaklah bersifat pesimis terhadap apa yang dirancang oleh pihak kerajaan terutama daripada pakej rangsangan ekonomi yang dilaksanakan itu namun begitu ada beberapa perkara yang boleh menjadikan satu perkara yang untuk kita menghadapi selain daripada kebergantungan kita kepada sumber terutamanya daripada Petronas sebagaimana yang kita maklum bahawasanya sumbangan daripada Petronas yang memberikan kepada kerajaan tidak kurang sebanyak 30 bilion cuma pada tahun uh, lepas daripada tahun 2019 maka sumbangan daripada petroleum Petronas sebanyak 59 bilion artinya 30 30 bilion sumbernya ialah daripada Petronas. Namun begitu dengan suasana keadaan harga minyak yang menjunam, kerajaan perlu memikirkan tentang pelan bagi mengganti sumber yang sepatutnya diberikan selain daripada Petronas. Begitu juga yang kedua iaitu kita mengharapkan pertingkatkan produktiviti domestik. Kita mengharapkan seimbangkan antara jurang ekonomi antara negeri sama ada di pantai timur dan juga di pantai barat di pantai timur ataupun di sabah sarawak kita boleh menjuruskan kepada pembangunan dari segi untuk membanyakkan dari segi sumber pemakanan kita kerana sebagaimana yang kita sedia maklum kita banyak mengimport makanan kita pada tahun 2018 saja 54 bilion padahal 2013 sebanyak 43 bilion artinya dalam masa 5 tahun kenaikan sebanyak 5% tahun 2018 sebanyak 54 bilion, tahun 2013 sebanyak 43 bilion. Artinya ini kerajaan kalau kita dapat mengurangkan kebergantungan kita kepada apa luar maka sudah tentu secara tak langsung kita akan dapat mengimbangkan ataupun apa, mengurangkan kadar kewangan duit kita ni keluar negara. Yang itulah saja tangsi speaker. Terima kasih. Kembali